Hari ini kita nak tengok perbandingan dan perbezaan untuk dua unit lori. Okey. Di kanan saya ialah Recon Isuzu NJR85, okey. Automatic manual transmission. Lori satu tan, pasang dengan bodi kayu 10 kaki. Okey, ini lori Recon. Okey, di kiri saya ialah local brand new Malaysia spec. Okey, Isuzu NLR77. 5 speed manual, okey, lori satu tan, pasang dengan bodi kayu 10 kaki juga. Okey. Ini ialah auto 5 speed, ini ialah manual 5 speed. Okey. So, kita start dengan Isuzu NJR dahulu. Yang automatic manual transmission, kita akan kenali dia sebagai smoother. Okey, dia tanpa clutch. So, boleh pilih nak automatic atau manual. So, kita boleh tengok layout. Lampu dia, facelift. Okay, facelift dia adalah macam ni. So, kalau yang NLR77, facelift dia ialah lampu depan, atas, bawah. Okay, atas signal, bawah headlamp. Ini ialah dia punya design untuk NLR77. So, kita boleh tengok perbezaan dia antara dua lori ni. Dan kita boleh tengok ialah NLR77, dia punya side mirror di tepi pintu kiri kanan. Okey, side mirror. Dan NJR side mirror dia adalah di depan. Kita boleh nampak. Yang satu lagi ialah front grille. Grille NJR85 ialah color putih. Okey. So, daripada Japan, color putih. Okay, wording Isuzu. Kalau NLR, dia datang daripada kilang Isuzu. Grill memang warna chrome, tulisan Isuzu chrome. So, ini ialah version safety plus. NLR77 safety plus, maksud dia ada airbag. Lepas tu ABS brake, EBD. Lepas tu ada ASR, anti-slip regulator. Okay. Kita tengok dalam pula. Ini ialah interior untuk NJR85. Okey. Meter, dashboard. Okey, interior dia macam ni. Atas roofing dia. Okey. Ini ialah dia punya automatic manual transmission gear knob. So, kita tengok pula interior untuk NLR77. Okay. So, ini lori baru dalam plastic bag. Okay. Kita tengok dia punya interior. Okay. Pakai power window juga. Okay. Steering. Dia punya meter. Dashboard. Okay, dia punya gear knob 5 speed manual. Dan kita tengok dia punya atas punya compartment. Okay, ada satu compartment di tempat driver. Okay, ini ya dalam. Kita dah buka kepala untuk dua-dua model lori ini. Kedua-dua model ini, enjin dia adalah di bawah seat dan kita perlu buka kabin dia. Okay, kita start dengan NLR77. So, NLR77 dia pakai enjin 4JH1. Okay. Turbo diesel. Horsepower dia ialah 110 horsepower. Okay. So, ini ialah turbo diesel punya enjin. Okay. Isuzu 4JH1. Okay. Kita boleh tengok layout enjin dia seber sedikit. Okay. Ini dia punya enjin seber sedikit. Okay. Turbo dia dekat sini. Enjin dekat sini. Okey, dia ada tulis 4JH1. Dia punya code number kita boleh tengok. Okey. Dan kita tengok dia punya aircon punya kipas dekat depan. Okey. Aircon kipas dekat depan. Dia punya computer box, ECU dekat sini. Okey. Dia punya speed gear 5 speed manual speed gear. Okey. Lepas tu air cleaner dia adalah di belakang tempat driver seat.
Okey, ini bunyi enjin turbo diesel. Okey, kita try rem, kita dengar bunyi dia. Okey, kita boleh dengar bunyi turbo masa rem. Kita try rem sekali lagi. Okey, turbo punya bunyi. NLR77, dia punya depan pakai leaf spring dengan shock absorber punya suspension system. Okey, kita tengok dia punya leaf spring. Okey, dia pakai je nama Belton punya leaf spring depan dengan ada shock absorber. Okey, belakang pun pakai suspension system yang sama. Okey, selain itu, depan dia pakai drum brake. Okey, depan belakang dia pakai drum brake untuk NLR77. Okey, so tayar dia pun 6 nut juga. Memang lori 1 tan punya tayar. Depan, belakang semua sama. Sekarang kita di depan enjin NJR85. Okey, kita boleh tengok dia punya enjin. Okey, model ini dia pakai enjin 4JJ1. Okey, Japan punya enjin 4JJ1, 110 kW, sama dengan 147 horsepower. Okey, ini ialah enjin turbo diesel juga 3.0cc. Di Malaysia, NLR85 lori 1 tan pakai enjin 4JJ1. Okey. So NJR85 pun pakai enjin yang sama dengan NLR85. Okey. Tetapi horsepower untuk NJR85 tuning tinggi sikit, 147. Okey, kita boleh tengok dia punya enjin, ada enjin cover. Okey. Turbo pun di sebelah sini juga. Okey. Dan kita boleh tengok di belakang sana ialah dia punya power steering tank instead of air cleaner. Okey. So, kita tengok dia punya air cleaner di mana. Okey. So, dia punya air cleaner kalau Japan spec adalah pasang di depan di bawah passenger seat. Ini dia punya air cleaner. Okey. So, ini ialah layout untuk enjin 4JJ1. Okey, kita start. Okey, ini bunyi enjin dia. Okey, 4JJ1 punya bunyi enjin. Okey, kita try rem dia punya enjin. NJR85, 4JJ1. Okey, bunyi enjin. Untuk model NJR85, okey, depan punya suspension system pakai coil spring dan shock absorber. Lepas tu belakang pakai leaf spring dengan shock absorber. Okey. Dan depan punya braking system pakai disc brake. Belakang pakai drum brake. Okey, kita boleh tengok dalam dia punya ni. Dalam dia punya suspension system, okey, coil spring depan dia, absorber di belakang. Ini pandangan sebelah kiri. So dalam video sebelum ni kita dah ada terangkan untuk model NJR85. So depan dia pakai braking. Tayar belakang untuk NLR77. Okey, tayar 6 nut, hub, tayar hub 6 nut juga. Okey. Belakang dia pakai drum brake system. Okey. Lepas tu suspension system dia ialah leaf spring plus shock absorber. Okey. Ini ialah tayar belakang untuk NLR77. So, kita tengok yang NJR85. Okey. Ini ialah pandangan belakang tayar NJR85. Tayar dia 6 nut. Okey. Tayar hub 6 nut juga. Okey. Belakang dia pakai drum brake system. Lepas tu suspension system dia pakai leaf spring dengan shock absorber juga. Sama dengan NLR77. Okey. Untuk belakang tayar punya spec dan suspension system dan braking system.
untuk dua-dua model ini. Ini ialah tempat bateri untuk NJR85. Dia pakai 24 watt. Okey. Dua unit 12 watt NS70 punya bateri. Okey. Ini bateri untuk NJR85. Ini ialah tempat placement bateri untuk Isuzu NLR77. Okey. Tempat placement bateri sama untuk dua-dua model. Ini pun pakai 24 watt. Dua unit 12 watt NS70 punya bateri. So, diorang pakai bateri dan wattage yang sama. Kita dah habis cerita spek lori. Kita kena tengok body. Actually, body dua-dua unit lori ini adalah saiz yang sama. Okay. NJR ini, view base dia 2500mm. View base ialah jarak tayar depan dengan belakang. Dia punya view base 2500mm. Okay. Ini ialah NLR77. Okay. Dia punya view base ialah 2470mm. Okay. So, dia NLR77 dia kurang 30mm daripada NJR85. Tetapi body size yang kita buat keluar memang adalah sama. Sama panjang, sama lebar. Okay. Kita tengok dengan yang NJR punya body dahulu. Dua unit lori ni kita pasang dengan body kayu 10 kaki. Okey, itu pun body kayu 10 kaki. Kiri kanan, pintu kiri kanan kita pakai pagar cucuk. Ini panggil pagar cucuk atau pagar selit. Okey. Ketinggian pintu untuk lori, dua-dua lori ni ketinggian ialah 2 kaki. Okey. Pintu pagar, body, lepas tu pagar cucuk pun 2 kaki juga. Okey. So dia punya saiz memang 10 kaki. Okey. So, saiz dia 10 kaki 2 inci untuk dua-dua unit lori. Body kayu daripada luar. Luar depan hingga luar belakang 10 kaki 2 inci. Dia punya saiz. Dalam kita boleh pakai net punya panjang ialah 9 kaki 8 inci. Lebar untuk body dua unit lori ni pun sama sebenarnya. Dia lebar sama. Ini NJR punya body. Luar 6 kaki 1 inci. Luar kanan ke luar kiri 6 kaki 1. So, dalam yang kita boleh pakai ialah saiz pintu 5 kaki 8 inci. Okey, kita tengok yang NLR punya. So, dua unit ni sebenarnya body size semua sama. Spek body sama kecuali color line. Okey, ini cat agak gelap sikit. Itu cat agak cerah sikit. Okey. Ini lebar 6 kaki 1 inci juga. Okey. Dalam yang boleh pakai 5 kaki 8. Okey. Kita tengok dia punya body untuk NLR77. Okey. Pandangan kiri untuk NLR77 dia punya body pagar cucuk. Okey. Dan dia punya framboard untuk NLR dengan NJR kita pun buat sama framboard dia. Okey. So bawah memang kita akan buat kayu penuh. Atas kita akan buat kayu jarang. So, kebaikan jika kita buat kayu jarang ialah masa membawa barang, okay, driver membawa barang, dia boleh tengok ke belakang, boleh nampak item di atas body ada jatuh ke, ada apa. Ini ialah body NJR85, body kayu. Kita tengok front box dia pun sama. Kita akan letak kayu bawah dan kayu jarang di atas. Okay. Layout semua sama. Dan kecuali cat saja berbeza. Kita dah buat perbandingan antara dua model lori Isuzu. Satu ialah Recon Japan Isuzu NJR85. Satu ialah brand new Malaysia Isuzu NLR77. So, video hari ini kita sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih kepada semua.